Hari ni Acik yang main gini. Ada. Main lebu. Terima kasih. Ada mesti. Tu hari ni duduk belakang. Tapi main lebu ah. Ibai ini ni buah. Sampai bila ibai? Ha? Mari bila? Mak sampai semalam. Dia mari bila semalam ke? Oh, boleh. Baik bagi tadi ah. Boleh borok ah kalau gini. Aduh, oh memang duduk sini ah. Ah, aku je. Sengaja aku je. Asal Kelantan lah. Asal Kelantan. Kita baca Kelantan. Tapi duduk pahal lah. Oh, duduk pahal. Apa ni gemencih ni pergi? Gemencih pergi. Oh, okey. Jom ke sana pula. Okey, okay. Jom. Beruk berat kau. Ha. Jauh tu memang kami. Tuah. Belah
Woi, pedih. Gua lo. Nih, lupa lalu. Terima kasih. Lalu sorry. Oh, jadi buang tuh. Makan nih, Bu. 18 kilo, Bang. Masih 18 kilo. Saya leha lu. Kecil mana? Pedih kalau macam ni. Pedih tu belakang. Jalan ya. Belakang ini ya. Kalau. Oh. Buat video. Tadi. Siapa? Oh. Oh. Jadi, jadi. Hah? Ada dah. Tapi lu kape. Oh, dia ada kat oh kok. Tapi tak letih ah. Banding NTB. Pedih naik NTB. Yo. Pedih.
Cuma. Eh, dia pun. Mana mai sorang abang? Sorang. Kawan tak oi, cikgu. Kenapa tu? Okey. Oh. Duduk lantai aku boleh jatuh. Lambat ke sampai? Tak. Lantai jatuh. Oh, yang tadi jatuh. Ya. Tak apa bang, kuat semangat. Teh kayuh dah apa? Penatlah kayuh. Tapi ada dalam ni. Abang, naik fat bike power.
lalu. Terima kasih. Sorry, terima kasih. Eh, trek ni oh. Panjang gitu oh. Muj. Lah baru bukit tu. Panjang bobong. Pedih hari ni. Berapa orang mari? Ha? Berapa orang mari? 8. Hari ni ambil gambar lah kejap. Tapi duduk depan lah ni rasa tak? Tapi tak ramai. Ha. Hari ni dapat nombor. Hari ni. Tak apa seselur. Ha? Saya pun duduk tak laju. Duduk apa 30 je. Tapi kuat. Dia kak. Ni pun tak laju lah. Kalau bukit agak kau okay. Thank you.
lalu. Terima kasih. Okey, terima kasih. Lalu, terima kasih. Nipu. Hehehe.
tadi. Jalan ni. Selamat ya. Entre baru. Main nipu. Letih lama tak kayu bang. Han. Entre baru ah. Tapi ada nombor bang. Ha? Ada nombor. Ada. Baju orang eh. Api ngan. Api ngan ah. Pergi ban jalan. Ambil abangnya gambar.
Bang, kau lalu. Jom. Ya. Letih kaya bang. Nak ambil gambar ya bang. Oi. Nen ni pun tak gerak ni. Motor pun. Sorry lah, kepalan tu. Terima kasih. Ada tali ya? Haa, tu lah. Mari nak ambil gambar ni. Allahu Rabbi. Haa. Haa, selalu lah. Jumpa lagi lah. Okey, okey. Tapi hari ni nipu lah bang. Apa pula? Main nipu lah dia. Allah Rabbi. Allah. Masuk lai. Naik dengan ni pun perlu. Bah, minta maaf bana. Ambil gambar abah ni. Aduh ni. Pedih kok. Kecoh lagi dah.
tayar. Rasa dah pedih ni. Oh, tak tahu ya. Tu baru lalu ah. Ada. Ah, oh, belakang. Wah, oh, jumpa lagi. Jumpa lagi. Aduh. Keluar jalan. Ini tinggi bukit ni. Penuh bang. Oh. Oh. Itu hari naik NTB pedih. Ni naik ni tak pedih sangat. Ha? Ada. Tekau sih kak. Pedih bukit. Naik NTB pedih. Oh, jam tu ya. Mujur tak bawa NTB. Tidak pedih begini. Atas lagi kejam. Oh, atas lagi kejam. Habis saya nak ambil gambar ni ya. Kawan-kawan. Mari nak ambil gambar ni. Macam mana naik bukit ni. Allah, lovely. Baik steady je naik. Oh. Ah. Wey. Nak ambil gambar. Kalau tidak bawa NTV tak dapat nak kerja. Oh. Bong nak naik bukit. Aduh. Perlu kok. Ba, tersalut apa? Jumpa lagi ba. Baru boleh ambil gambar abang hari ni. Baru boleh ambil gambar yang. Baru boleh ambil gambar. Tidak bong. Ambil gambar tak? Mari ambil gambar lah. Allah Rabbi. Ah. Ada nombor tapi. Sehat tak? Sehat apa tadi? Saya saja ke? Oh, saja nak bagi jalan sini. Oh, nak cuti sini, lepas tu bawa ibai. Ya ke? Okey, okey. Kawan. Dia awak nombor tak bagi. Gigi. Oh. Main ni puai ni. Ada ni apa? Tapi memang tinggi ni. Depan lagi ada lagi. Ni bukit lah ni. Dia panjang. Eh tak. Ada lagi? Allah. Mujur tak bawa. Mujur tak naik. Wih, tinggi lagu ni. Bukan main-main ni. Ni bukan bukit dah ni. Oh, sorry. Apa tak apa, apa. Nak ambil, nak suruh ambil gambar ke? Kasih bang. Nak gambar ke? Naik dengan ni berpeluh lah. Kalau kayu lagi ya. Oi, tinggi ha. Allah. Duri yang bawa di sini. Tu. Saya bawa nak ambil gambar abang ni. Adik-adik. Kantor tak nak dik. Allah. Oi, tinggi ni. Hebat pun rasa tinggi. Kalau NTB lagi pedih.
Lipat ni bang. Lipat. Ambil gambar tu. Tak mampu ni. Tak tolong ambil gambar sana. Betul. Slow ah. Apa slow. Uy, apa ni ni? Bang, gambar tu. Siapa? Hari ni boleh ambil gambar naik ni. Ha ni tak apa bang. Ha ni ada motor bang. Ha? Ada motor tak ya? Ada motor, terima kasih. Ada air kau. Terima kasih. Tinggi bukit ni. Kali yuk ni. Nak tidak dah tidak tak boleh nak ambil gambar. Sungguh. 20 beli. Yang ni. Kau mana lagi? Dok. Murah lagi pada tu. 2 lebih kau ah. 20 lebih. Ha. 28. 26 gitu ah. Tapi. Yo ni. Kita ganti siapa jangan rasa tolak. Haa, rasa tolak kita. Oh haa. Mari apa ramai ni? Mak. Mari malam lagi. Ya, jalan sesendur tak. Ada nombor tapi ni. Di depan ni. Jom. Haa. Nak mari ambil gambar je. Gambar abang ni, bang. Kuat abang. Tidak tak jumpa. Tidak memang tak jumpa kalau kayu yang tibi. Betul dah. Masih baik lah. Jumpa boleh ambil gambar. Masuk pula lah. Masuk pula. Masuk pula dua kali bang. Ramai lagi bang. Ramai. Ramai. Malam lagi lah. Hari Jumat pagi. Hari Jumat malam. Hari Kamis malam. Pedih hok jauh hok. Dekat lah. Oh, tak apa. Tapi boleh ambil gambar orang semua. Oh, tu nak ambak depan. Tapi set tu lagi laju. Ya bang, tadi lah. Tadi lah. Terima kasih. Ni mari nak ambil gambar je. Halo. Pedih bukit ni. Kalau naik NTB pedih. Mujur lah naik ni. Ah. Ah, kira. Ah.
Tadi tadi jumpa dah sana lah tu. Tak rasa kot. Okey, jalan. Ah, jalan jalan. Tak apa. Kita laju ni. Tapi ku. Tapi ku buat abang. Tapi kantor tau lah habis kita delete. Tak apa. Laju pas sini. Eh, gagah ni. Sebab fatbab belakang banyak. Saya mula daripada belakang, bang. Memang. Oh, ada lagi. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Tadi jumpa dah salah habis tengah kelang kabut saya. Masa nak ambil goodie tadi. Selesai dah. Oh. Tinggi. Oh. Jumpa lah kita tak? Kalau tidak, oi. Tak nampak pun tidur pun ni. Mana? Oi. Oh. Pedih kau. Ya Allah. Ini okey. Oh. Oh, ha. Ya, jalan. Laju. Jalan. Saya ambil gambar. Abang ini. Tak apa. Ada ha. Jalan. Boleh. Ini Ha, jalan. Laju. Gelo. Hello. Jalan. Kebun tu ni aku. Mana nak balik? Ya. Hei.
juga. Abang jalan dulu. Hai, apa kabar? Oh, jalan dulu. Jalan. Oi. Ah. Lah. Oh, gini. Kita dekat tepi. Jalan. Boleh. Tak apa, boleh. Ha, jalan. Oh, jalan. Air kita nak. Saya. Okey. Okey, saya ambil video ni. Silap kot ni. Ha, teluk belakang. Ni tengok. Air dah berat ni, tolong. Apa? Jalan. Saya slow. Saya slow. Slow. Tak ada. Saya slow. Tak apa. Tak payah kan slow. Tak apa. Saya tak minta. Saya nak ambil gambar je. Ganah ha, gambar di belakang. Oh, memang telek ni. Pedih ni. Ha? Oh. Kalau bawa NTB. Buang kat bukit tadi lah. Bukit Simin tu. Surang yang dalam.
Jalan tu. Sudah. Okey, sama. Terima kasih juga. Balik ke bukit ni. Thank you.
Okey, terima kasih. Terima kasih. Sekejap.
Saya hebat power. Tak ramai depan tau. Ramai bang. Ramai ke? Okey, sorry. Okay, pergi. Okay. Oh, bukit video boleh. Bukit boleh lah. Luk kena tinggal. Luk bong. Okay. Yeah, terima kasih. Baiknya. Ah.
Gitu. Apa? Teru tak ada. Tu ada tali kecil. Aduh. Jaga je. Sorry, tadi lagi. Amal depan mah. Amal ya. Amal dah. Okey tak apa biar. Slow. Saya ni motor tak apa. Motor tak berasa sangat. Ha? Semenyeh hari tu hari tak sihat. Ah. Ada Hamdan pergi. Ada dapat helmet lagi. Teruk ada. Teruk situ ah. Abang dapat nombor.
Ha? Okey lah, open. Ha. Tak ah, power ni. Sebab belakang tadi saya ikut tadi ramai lagi yang belakang kena tinggal. Banyak kat bukit tinggi tu. Oh, ramai lagi depan. Yeah.
Oh ni. Hello. Okey, baiklah. Terima kasih. Okey, terima kasih. Tak apa. Saya slow lagi. Saya lagi slow. Ambil video ke sekejap? Sekejap abang lah. Ambil gambar abang depan. Okay, terima kasih. Laju kan ni tengah bukit. Hoi. Naik bukit laju pok dia. Turun bukit laju pok dia. Thank you.
putih.
lah, tak boleh laju lah. Berat juga. Saja kaya tak apa. Tak apa. Kasih bang. Apa dik? Kaya saja. Pelik duduk belakang. Pakai enjing. Pakai enjing mungkin tinggal. Aduh. Beres, terima kasih. Aku tak boleh. Boleh, terima kasih. Berat juga. Pedih juga yang ni pun. Bong kok. Hai. Pedih kok. Thank you.
Nak mana lah? Tak ada orang jaga sini. Sana banyak orang jaga. Ya. Oi. Rasa tak ada tali gaya tu. Saya rasa bukan je nampak bang. Sebab saya pun tak tahu juga. Saya ikut. Ha? Ya. Tahu jalan ni ke? Oh. Orang tak ada jaga. Kobel boleh. Kobel je. Thank you.
Boy power. Betul jalan ni, Dik. Betul. Tak ada masking. Buat je. Okey. Bang ni baik oh. Ni baik pun tak ada kerja buat ni. Betul lah geng ni. Betul lah diorang ni belum baru.
bok. Ini motor laju bok dia lagi. Jauh dah ni. Apa ya? Tempat tadi ni yok. Jangan tadi ya. Ha tadi yok. Ha tapi tadi ni. Apa ya tak ada. Kita buat bejok ah. Buat ambil gambar eh.
Laju ke dia. Boleh lah bantu tolak sikit. Bawang dah awak. Bawang kat sini? Ha? Bawang kat sini? Ha, boleh lah. Apa? Oi. Seorang lagi pedih jalan. Lagi tembok ayak. Ah, tak apa, tak apa. Kita sini. Nak pergi basuh eh. Masuk mana dia? Masuk mana? Steady awak. Steady awak. Naik ni ha. Oh, tak apa. Mana tempat tu ni, bang? Dah, tu pusing nak masuk. Tak tembok nak balik. Tak ajak lah, ya.